Assalamualaikum. Salam sejahtera. Tentunya anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, sebentar tadi kita dah belajar bagi subjek pertanian kertas satu bahagian A. Dan sekarang ini, kalau anda dapat lihat di sini ataupun di sini, dia menulis itu Road to Success SPM 2020. Percetan terakhir bagi subjek sains komputer. Saya pasti semua calon-calon yang mengambil subjek ini dah tak sabar-sabar dah. Eh, atau siapa cikgunya ha kalau nak tahu ini dia nama yang diberikan Cikgu Farida. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Cikgu saya sukalah cikgu punya yang kat bawah tu apa kalau tak pecahkan apa cikgu? Ruyong manakan dapat sagunya. Ya. Yeah. Kenapa cikgu memilih a uh, umpat apa tersebut sebagai cikgu punya motor? Okey, sebab kan bila kita nak buat sesuatu mm -hmm. mesti kita kena usaha dulu. Betul. Kan? Kalau Aha. kita tak usaha nak makan pun susah, betul tak? Ya, yeah, cikgu. Jadi apa pun kena usaha. Ya, yeah, apa pun usaha hasil. kan. Yeah. Uh, usaha tangga kejayaan. Ya. Yeah. Eh saya pula bukan cikgu. Tak apalah. Okay. Cikgu, saya pastikan bagi subjek sains komputer ini, ramai yang katanya mengambil subjek ini, kan? Ya. Yeah. Ah, dan apa pendapat cikgu sendiri mengenai subjek ini? Adakah subjek ini ah, sangat senang untuk mendapat keputusan yang cemerlang ataupun ini kalau tak buat latihan ataupun tak ulang kaji, Hai, habis calon-calon ini. -calon Apa pandangan cikgu sendiri? Okey, uh, untuk subjek sains komputer ni mm -hmm. adalah satu subjek yang baru sebenarnya. Di, uh, bukanlah baru, maksudnya okay. dia rebranding balik okay. Uh, pada tahun 2018. SPM pertama dia 2018. Okey. Ya, Aha. jadi... Jadinya, jadi 2020 ya. ni merupakan SPM tahun ke tiga. Okey. Ah, tapi bye. dah lanjut tahun kan? Ini Aa. satu. Okey. Okey. Uh, dan uh, subjek ini mm -hmm. ditawarkan uh, oleh sekolah-sekolah mm -hmm. yang men, uh, yang menawarkan ICT dulu. Okey, baik. University ha, kan? Aha. Dan ada sekolah juga sekarang ni tahun ini mm -hmm. daripada ASK. Mm -hmm. Okey, daripada sekolah menengah rendah, asas sains komputer. Mm -hmm. uh, mereka dah sambung dah uh, dah sambung sains komputer pada tingkat tempat. Baik. Ha. Itu sember sedikitlah yeah. mengenai subjek ini. Cikgu saya lah cikgu. Ha, tadi dulu pakai birunya. Hai, <laughs> ah, come onlah. <laughs> Okey, itu berapa cikgu <laughs> okay. mengenai uh, subjek sains komputer kita nak tahu juga lah apa pula pandangan-pandangan calon-calon SPM mengenai subjek ini. Atas senang ke susah, ini dia. Jadi di sini saya berminat dengan bidang sains komputer kerana bidang ini menyediakan keboleh pasaragaan yang tinggi. Masuk di dalam semua bidang kita pergi memerlukan individu yang mahir dalam penggunaan IT. Jadi saya mengharapkan Didik TV dapat membantu saya untuk skor dalam SPM dari segi tajuk-tajuk berfokus, tips-tips menjawab soalan dan akhirnya membantu kami iaitu pelajar SPM untuk peroleh A plus dalam sains komputer. Dalam topik ni saya dapat mengetahui tentang kesan-kesan daripada aktiviti yang tidak beretika dalam komputeran seperti aktiviti pengodaman dan aktiviti cetak rompak. Selain itu, saya juga dapat belajar dan memahami tentang keperluan keselamatan data dalam sesuatu kerangka yang komputer dan juga langkah-langkah untuk memastikan keselamatan dalam sesuatu data. Alright, itu dia pandangan pelajar mengenai subjek ini. Baik cikgu, di Didik TV kan, kami mengamalkan atau menjalankan protokol kesihatan seperti mana yang anda semua tahu. Kita belum menang lagi walaupun orang kata kes Covid hari demi hari makin menurun tapi ingat kita kena sentiasa berwaspada cikgu kan. Sentiasa mencuci tangan, sentiasa memakai apa pelitup muka dan juga menjaga jarak. Satu meter. meter. Itu je cikgu cakap kan? tak apa. <laughs> apa. Okey, okay, nanti cikgu cakap banyak. Alright, cikgu. Di sini macam saya cakapkan tadi, kita perlu menjalani kita punya protokol kesihatan yang mana kita harus mencuci tangan menggunakan hand sanitizer. Jadi cikgu, Farida silakan Aha, okey dan saya juga akan mencuci tangan saya menggunakan hand sanitizer. Ingat cuci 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 sampai bersih. Betul cikgu kan? Ah dan seterusnya bila dah selesai mencuci tangan, kita boleh buka kita punya pelitup muka dan simpan di tempat yang orang kata bersih dan juga selamat. Macam cikgu oh cikgu bawa sendiri eh? Ah cikgu memang selalu bawa. Ah nanti kita okay. pergi kedai makan ya kan? ah, kan kita ah. nak letak merata. Okey, tapi itulah cikgu bawa satu je kan? Untuk saya tak ada ke? Sebab tak, tak cakap tepi dawai oh, lah. Okay. Kalau cakap mesti saya bawa. <laughs> ni garang cikgu ni, dia ya, dia mak Nampak pun garang kan. Orait, <laughs> dan kita pun letak di tempat yang selamat cikgu yeah. kan. Kita letak di atas meja. Okey, hmm. cikgu dah bersedia cikgu? Ya, yeah, insya-Allah. Okey, ha tapi kita juga nak tahu siapakah sekolah pilihan hari ini tapi selepas ini dalam Road to success SPM 2020. 2020. <laughs> Alright, ah uh, masih masih ke road to success SPM 2020. Cikgu dah bersedia cikgu eh? Ya. Yeah, Jangan risau <laughs> saya jaga lah elok cikgu punya pelitok muka ke atas meja saya ni. Okey, macam tadi cikgu kan, mm. saya ada cakap siapa pula rakan-rakan ah, pelajar kita yang akan bersama kita pagi ni. Yeah. Katanya daripada SMK Terak Selatan, Sungai Perak. Ya. Yeah, ah ha, ini Selatan. dia. Ha, assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum. Oh, seorang Salam. Cik. Salam. Ah. Salam. Wah. Cikgu, saya takutlah dengan Denny Shaikal tu. Mamat Sado eh. Ah, gedeng, gedeng. Orang kata gedeng. Okey, cikgu. Mungkin boleh perkenalkan anak-anak murid cikgu. Silakan. Okey, anak murid saya yang sebenarnya anak murid saya daripada SMK Terolak Selatan. Okay. Dan saya ada dua anak murid angkat mm -hmm. daripada MTD, Maktab Tentera Diraja. Baik. Okey, ah, yang pertama, hmm. Amma apa ni? Aiman. Sorry sorry, yang bawah sekali. Oh bawah sekali. Nama Amma Aiman dan Mustaqim. Okey. Ah uh, yang kedua a uh, Rashid, Abdul Rashid. Mm -hmm. Yang ketiga Nur Farisha. Mhm. Mm ah uh, dan yang keempat di hujung sana Ishyad. Mhm. Mm dan dua anak angkat yang bertuah ni uh, Danish Haikal dan juga Amar. Okey yang mana mereka ni datang daripada dua sekolah lah. Dua sekolah. Satu SMK Trolak Selatan, ya yeah, SMK Trolak Selatan dan lagi satu Maktab Tentera Diraja. Baik. Okey, semua dah bersedia ke? Dah, dah. Dah, dah. Dah, dah. Dah, dah. Dah. Okey, si Deddy sayakan Ammar Ashraf dah minum protein shake eh bagi tadi. <laughs> Okey, baik. Kalau cikgu dah bersedia, mereka dah bersedia dan saya pasti anda semua dah bersedia. Tunggu apa lagi? Jom kita mulakan kelas kita pada pagi ini dengan subjek sains komputer. Silakan cikgu Farida. Okay, terima kasih, Ahmad. Okey, sebelum kita pergi kepada uh, apa uh, apa ni tajuk-tajuk yang kita mm. nak belajar hari ini, jadi kita kenal dulu Uh, mengenai tajuk uh, sains komputer. Yeah. Okey, uh, mengenai format instru instrumen pentaksiran. Okey, untuk sains komputer, okay, mm -hmm. dia sebenarnya ada dua kertas, mm -hmm. kertas satu dan kertas dua yang membawa markah GSPM. So pada kertas 1 70% dan kertas 2 30%. Dan kertas 2 ni pelajar-pelajar semua dah selesaikan pada Februari yang lepas. Ah, uh, eh 15 bulan kan. So Uh, cerita kertas dua kita ketepikan, kita pergi pada kertas satu, iaitu pada kertas satu ni lah yang pelajar-pelajar akan jawab pada SPM yang terakhir kan, paper terakhir 25 hari bulan petang. So kertas satu terdiri daripada dua bahagian A dan B. Okay. So bahagian A 50 markah, bahagian B 50 markah. Mm -hmm. Memang 100 markah tapi dia akan di uh, Convertkan jadi 70% okay. dan dicampur dengan carry mark 30% yang mereka dah selesaikan pada Februari yang lepas. Okey. Okay. So sebenarnya sikit lagi lah, sikit lagi nak bawa sebelum ni. maksudnya kalau pelajar skor betul-betul 70% ni, uh -huh. dia akan dapat lah insyaAllah A. Amin. Okay. Amin. Okay. So kita tengok format dia. Okay. Untuk format bahagian A, konstruk yang ditanya ialah lebih kepada mengingat dan memahami. Baik. 20 soalan dengan markah 50 markah. 20 oh. soalan dengan 50 markah dan soalannya adalah respon terhad. Mm -hmm. Tidak ada ABC ya, tidak ada choice. Dia memang respon terhad. Maksudnya pelajar memang kena mahir, memang kena faham, memang kena ingat betul-betul. Okay. okay, untuk bahagian B, konstruk yang ditanya dia lebih tinggi. Empat soalan saja membawa markah 50%, mm -hmm. tetapi konstruk yang ditanya daripada memahami sampailah kepada kemahiran mencipta. Okay. Ha. sebenarnya kemahiran mencipta ini telah ditanya pada kertas dua okay. di mana mereka terpaksa menghasilkan satu sistem web base, ya satu sistem yang pada pada pandangan saya dari peringkat diploma yang web base, eh? web base yang ada database hmm. sistem berasaskan database dan jenis respon dia terbuka, Bye. tapi masih boleh ditanya dalam bertulis ini. Okay, ha, okay kepada yang uh, saya difahamkan ada pelajar-pelajar yang baru habis paper ya, geografi yang geografi sebenarnya mm -hmm. jadi mereka baru nak mula study jadi kita review balik apakah bidang-bidang yang perlu awak kuasai, uh, kuasai sebelum mm -hmm. masuk periksa okey so apakah bidang dia antaranya tekatan tempat kita ingat balik pengaturcaraan pengkalan data interaksi manusia dan komputer Computer. so untuk tingkatan 5 yang perlu dikuasai ialah perkomputeran Okey, pengkalan data lanjutan dan pengaturcaraan berasaskan web. Ya. Yeah. So kita tengok terus kepada soalan yang pertama. di bawah tajuk pengaturcaraan. Dah ready ya? Eh? Okey. So, soalan dia jadual satu ini menunjukkan jenis-jenis data. So, P, Q dan R. P ialah data dalam bentuk ruang kosong, Baik. teks, perkataan atau nilai yang mengandungi susunan aksara atau simbol. simbol. Q, data dalam bentuk pilihan iaitu memilih satu daripada sesuatu yang benar atau palsu. palsu. Dan R, terdiri daripada semua nombor yang mempunyai titik perpuluhan atau bahagian pecahan. Mm -hmm. Okay, bagi soalan seperti ini, bila kita tengok saja soalan, jangan sibuk nak menjawab. Cari dulu hin-hin dalam soalan. Okay, apakah hin-hin dalam soalan? Ha, cik malanya, cikgu dah bold kan? Apa hin dia itu? Amar, boleh cik, boleh jawab apakah hin-hin dalam soalan ini? Ya. Yeah uh, hint dia yang untuk P itu, yep. Uh, dia ada tulis teks perkataan. Okey, teks perkataan lagi. Hint apa lagi? Uh, yang untuk yang Q tu dia memilih uh, yang benar atau palsu. Okey, bagus. Yang benar dan palsu. Lagi? Uh, yang R tu um, nombor yang banyak titik perpuluhan atau pecahan. Ya, bagus. Semua titik perpuluhan dan pecahan. Tapi jangan syok sangat dengan dengan clue di sini. Sebenarnya kita kena tengok dulu soalan utama dia. Iaitu dia menunjukkan kepada jenis-jenis data. So Dalam jenis-jenis data, ada berapa jenis data yang anda dah belajar sepanjang dekat tahun 45? Ha, Farisha. Ha, enam. Cikgu kalau tanya saya tu menggigil saya, Cikgu. <laughs> Farisha boleh ha. jawab? Tadi ada orang kata enam tadi. Enam, enam. Okey, enam. Kalau enam, enam tu cuba namakan. Uh -huh. Farisha, boleh on mic? Namakan. Uh -huh. Okey. Ada boolean. Ada boolean. Ada string. String uh -huh. lagi. Double. Double. Flut. Flut. Okey, tak apa. Lagi Cikgu. Kita review balik. Saya faham ada yang tak review lagi kan. Okay, Jenis okay. data yang kita dah belajar mm -hmm. ada enam. Ini dalam pengatur syarahan Java. Eh. Dalam okay. pengatur bahasa lain. Uh, lainlah pula. Okay. Java, okay, integer, float, double, char, string dan boolean. So kita kena ingatlah apa tu integer. Kenapa cikgu tunjukkan jadual ini. Uh, siapa yang dekat dalam uh, di luar sana. Boleh tengok eh, buku teks dekat tempat. Muka surat 57 dan 58. So Kenapa? nak nak beli buku teks ke sekarang ah, saya tengok buku teks <laughs> cikgu. Okay. integer, float, double, char dan string. Kemudian kena ingat juga mengenai kapasiti ingatan komputer. Mm -hmm. Okay, petua cikgu, kalau kita study satu soalan, kita jangan fokus kepada tajuk itu saja. Kita boleh uh, belajar tajuk-tajuk yang lain yang ada dalam tajuk jenis-jenis data. Mhm. Mm so, bila kita dah tahu, jadi kita patah balik. So, data dalam bentuk ruang kosong ialah di sini apa? P? Uh, Isyad? Apa P? Uh. Ah, jawab, jawab. Ah, uh, jawab. <laughs> jawab. Apa? Ah, uh, P. Jenis data P ialah string. String. Kalau Q? Jenis data bagi Q ialah boolean. Boolean dan R? Jenis data bagi R ialah float float. Okey, kita tengok jawapan dia betul ke tidak. So, jawapan dia ialah string, boolean dan float. So, sebenarnya ada satu lagi data iaitu nama dia double. double. Jadi, boleh jawab salah satu. Okey. untuk dapat markah. Hu, huh, berpeluh Isyad jawab tadi, cikgu. Ah, <laughs> uh, cikgu kat sana garang ke? Isyad. Jujur saja, jujur. Uh, <laughs> Dia tak ada lah. nak jawab <laughs> Okey tak apalah cikgu Kita simpanlah soalan itu <laughs> Okey cikgu teruskan Okey saya teruskan ya Okey untuk soalan seterusnya Ini adalah kepada menunjukkan penyataan Bagi suatu pemboleh ubah Baik Pemboleh ubah itu apa Akmal? Cikgu kalau saya, cikgu tanya saya <laughs> ni. my tak. brother Danny Syakal Pernah uh, dengar tak apa pemboleh ubah? Ada cikgu dalam uh, chemistry ada hmm. Fizik ada, uh, sains apa ada Apa pemboleh ubah? pemboleh ubah tu. Jadi cakap help me lah, help your brother okay. lah. Ika, Ika, come kamu men. Benda yang berubah-ubah. Okay, yeah, Itu saya nak jawab. Okey, tengok dah faham kan? Uh, okay. So, mana bagi suatu CXX pemboleh ubah. <laughs> Okey, suatu pemboleh ubah kita kena tengok juga kepada bahan rangsangan dia iaitu nama pemboleh ubah dan dana koperasi, jenis data dia double, nilai dia 20,000. Yup. Okey, sebenarnya ada kesilapan sikit di sini. Mm -hmm. Sebetulnya dana koperasi ni kalau uh, dia punya dia dana kooperasi. eh dia rapat dan dia huruf kecil semua dana kooperasi. Ha -ha, mungkin ada kesilapan teknikal tu kan okay. so kemudian jenis data dia ialah double dan nilai dia 20000 mm -hmm. so soalan dia ha, bila kita tengok soalan kalau macam cikgu apa cikgu buat cikgu mm -hmm. akan baca dulu soalan baru kita tengok kepada rajah ataupun bahan-bahan rangsangan yang lain mm -hmm. jadi kita tuliskan persamaan bagi pemboleh ubah tersebut ha, ini yeah. dia punya him dia kan mm -hmm. so Soalan cikgu. Apa sintaks bagi nak tulis pengistiharan bagi suatu pemboleh ubah? hmm. uh, uh, siapa ya? Uh, siapa yang boleh jawab cikgu lagi? Eh, cikgu Rashid pula. Rashid. Ah. Ha, cikgu Rashid, Rashid. Rashid, silakan. Cikgu Rashid, silakan. Ah. Ha. Jangan cikgu Rashid. <laughs> Okey. Ya, <cikgu>. ha. <laughs> dia cikgu. Uh, Apa sintaks dia? jenis data. Dia kena ada jenis data. Uh -huh. Kemudian? ada nilai ada nilai pemboleh ubah okey lagi ada lepas tu. nama pemboleh ubah nama pemboleh ubah okey kemudian itu saja uh, uh, Itu saja okey betul eh untuk penyiaran sebenarnya memadai dengan jenis data dan juga nama pemboleh ubah hmm. tetapi kita kena tengok juga kepada bahan rangsangan iaitu hmm. bahan rangsangan dia bagi kita nilai jadi apa yang perlu kita buat, kita kena masukkan juga dengan bahan rangsangan untuk dapatkan markah penuh. Oh, Cikgu Rashid, baik. boh. <laughs> Okey, iaitu double dana koperasi macam Cikgu Takat tadi, uh -huh. dia ada kesilapan sikit di sini. Dana koperasi sama dengan RM20,000. Ya. Yeah. Uh, dalam programming dia tak ada jarak-jarak, eh. RM20,000, poin kosong-kosong. Okey, kenapa kita kena letak perpuluhan kosong-kosong? Hmm. Ah, uh, Farisha, kenapa ya kita kena letak Kenapa tak letak uh, berdasarkan bahan rangsangan saja? On my my on. On my on oh. my on my. <laughs> ah. Sebab dia punya jenis data. Jenis data dia apa? Jenis data dia double. Yes, good. Sebab bila jenis data double, dia adalah bentuk perpuluhan. Jadi bila perpuluhan, hmm. uh, kalau awak tak letak tu maksudnya kurang tepatlah. Jadi okay. kalau kita letak dia lagi tepat. Habiskan dia matikan dia statement dengan semi-colon. Okey. Ha, ini pengisytiharan dalam dalam pengatur caraan Java. Okey, baik. Ha, seterusnya cikgu eh, sebelum cikgu nak ke seterusnya. Mm -hmm. Cikgu saya nak cari saya punya buku teks tadi <laughs> tinggal tampak tu. Manalah <laughs> saya letak cikgu, cikgu eh. Ha, cikgu jangan risau, kita berhenti rehat dulu bagi saya cari dulu buku teks saya komputer. Kita berhenti rehat selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Cikgu, mana saya letak buku teks saya cikgu ha? <laughs> saya suka subjek sains komputer kerana subjek ini adalah antara subjek yang paling relevan kita pelajari di dalam dunia yang serba serbi moden ini antara perkara yang saya pelajari di dalam subjek ini ialah cara untuk mengelakkan diri daripada ancaman jenayah siber malahan mungkin suatu hari nanti saya boleh menyumbang kepada negara di dalam bidang seperti sistem rangkaian dan Keselamatan rangkaian Saya suka membuat permainan dan laman web Selanjutnya ia mempunyai peluang pekerjaan yang lebih tinggi Saya dapat mempelajari asas sains komputer Untuk memudahkan saya melanjutkan pelajaran di matematik Saya berharap uh, untuk subjek sains komputer ini Saya dapat A plus lah untuk uh, exam SPM yang akan saya jalani pada 25 hari bulan Mac ini dan saya berharap dengan Didik TV dapat membantu memberi tips dan teknik menjawab dan berkesan aa, bagi subjek sains komputer agar saya dan rakan-rakan saya aa, dapat menjawab subjek sains komputer kertas pada 25 bulan ni dengan mudah dan lancar. Okey, so saya mengucapkan good luck pada semua orang yang mengambil sains komputer iaitu subjek terakhir yang akan pada SPM pada tahun ini right lagi lima hari sahaja bagi anda semua calon SPM akan mengambil ataupun menduduki subjek sains komputer ini cikgu eh tapi jangan risau hari ini cikgu dia akan bantu anda semua untuk mendapat keputusan yang cemerlang cikgu jangan marah-marah kita sambung cikgu cikgu bukan marah tau suara cikgu memang serius sikit ye cikgu takut aku tak apa dia kalau takut tu dia cepat ingat okay. menunjukkan borang pengujian output soalan ini so Uh, kalau kita tengok soalan, mungkin kita rasa kita tengok bahan apa jadual ni, mungkin kita rasa apa benda dia nak tanya ni kan? Apa benda? Apa benda dia, benda dia, benda dia, benda dia, benda dia nak ooo. tanya ni? Jadi <laughs> pertama sekali baca soalan dulu. Hmm. Baca soalan. So kenal pasti jenis ralat yang dikesan. Baik. Jenis ralat yang mungkin dikesan. So nak jawab soalan ni kita kena tahu lah dulu teori jenis-jenis ralat. Yep. So sebelum tu kita tengok dulu kepada uh, bahan rangsangan dia iaitu input uji dia high roll, output dijangka dia hello high roll dan output yang diperoleh ialah high roll. Mm -hmm. So agak-agak apa jenis ralat ni? Hmm. Amar. Uh, ralat logik cikgu. Maaf, uh, ralat logik dia uh, cakap. ralat dia. logik. Okey. Uh -huh. Jenis ralat lain yang mungkin dikesan? Uh, ralat masa larian erset mana silarian. Kenapa awak cakap dia ralat logik? Uh, ralat logik tu sebab output yang dia peroleh itu tidak tepat. Output yang dia peroleh tidak tepat. Okey, bagus. Sebenarnya saya suka tanya pelajar macam tu ya supaya mereka review balik apa yang dia belajar. Betul. Jadi saya tanya tu sebenarnya anak-anak kat luar tu boleh juga menjawab dalam hati. So ralat logik ialah ralat di mana output sepatutnya tidak sama dengan output sebenar. Okay. Dan ralat sintaks pula melibatkan salah ejaan, lupa semicolon, keli bracket, ha, keli bracket dan tidak istihar pemboleh ubah. Okey, dia termasuk dalam kategori ralat sintaks dan ralat masa larian pula ialah salah guna nilai. Ha, salah guna nilai dan juga jika dibahagikan dengan kosong. Ha, itu merupakan ralat masa larian. Contoh soalan. Contoh soalan seperti ini. Okey, bila kita tengok soalan ini, ya okay. memaparkan segmen atau cara pengiraan luas segi tiga yang mempunyai ralat. Hmm. Jadi confirm uh, soalan ini masuk dalam ada ralat. Ah uh, so tak perlulah kata tak ada ralat eh. Kenal pasti kena jawab pun tak ada ralat. Sebab dia dah cakap dah ada ralat. ralat. So bila kita tengok kepada soalan ini, cuba tengok uh, rajah ini apakah yang anda rasakan ada ralat? Hmm. Ralat ni macam satu kesalahan. Okey. Lah, okay. Ya. Ha? bukan lalat tau. Oh, yeah. Ralat. Yang itu saya tu saya baru <laughs> belajar semalam cikgu. Bukanlah lala, ha, ha. bukan lalat eh, ralat. Ya. Ha. Yep. ataupun dalam bahasa Inggerisnya sebab saya pun selalu campur kan, hmm. error kita panggil. Apa error, error yang ada? Ha. Okey. Kan error eh? Error. R. <laughs> so, ha. uh, tu cikgu saya nampak Aiman Mustaqim angkat tangan tadi. Ha, okey. Silah ha. Aiman. Apa ralat <laughs> yang awak dapat kesan? Ralat yang saya dapat kesan kat sini ralat sintaks yelah yang mana satu ah uh, dekat system output.preline ni di sini di sini ha ralat syntax apa apa ralatnya ralat ha. syntax di, apa yang ralatnya di kawasan mana ralatnya dekat dekat luas sama dengan segi tiga luas sama dengan segitiga. okey di mana ralatnya apa ralatnya ah uh, luas segi tiga Okey luas segi tiga kenapa sebab tak tahu nilai ah sebab tidak diisytiharkan bila yeah. tidak diisytiharkan kalau kita tengok balik nota tadi okey nota tadi jika tidak diisytihar pemboleh ubah masuk dalam kategori ralat sintaks okay. ah jadi ah, sebab itulah dia dalam jatuh atas kategori ralat sintaks namakan jenis ralat jawapan dia ralat sintaks okey sebenarnya ada satu lagi ralat dalam soalan ini. Oh, ada lagi satu, cikgu. Ya. Yeah. Irsyad angkat tangan juga, ha, cikgu. Sila, sila Irsyad. Irsyad, ha, tadi nak jawab. Apa tadi itu? <laughs> ha, Irsyad, apa satu lagi error? Ha. ha on mic, on mic, Irsyad. Ha. Kalau tak tahu, tanya sebelah tu yang kawan tadi itu. <laughs> ralat masa larian, cikgu. Ralat masa larian. Okey. Mana satu? Mana satu baris apa ni uh, sintak yang menunjukkan ralat masa larian? integer sama sama okay. integer tapak sama dengan x. Ya. Yeah. Di sini. Okey. Sebab apa? Sebab kita tengok balik kepada nota kita, ralat masa larian ialah salah guna nilai. nilai. Okey, bila salah guna nilai, kita tengok balik soalan, nampak eh, sepatutnya dia letakkan nombor. Okey. Letaklah apa-apa pun kan, 5 ke 10 ke 11 ke, uh, tapi dia letakkan x. X tu bukan nilai, bukan integer. Jadi, dia dah jatuh atas kategori ralat masa larian. Okey, dapat tak? Dapat cikgu. Ha. Nak pandai ke tak dapat ke kena dapat juga aih. <laughs> <ini. Yeah>, ya cikgu. Seram. <laughs> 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 Okey, So soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya okay. ialah struktur kawalan ulangan. Ya. Yep. Ha. So dalam soalan uh, what, macam saya cakap tadi dia respon terhad kan. Dia respon terhad walaupun dia menguji konstruk mengingat dan uh, mengingat atau memahami mm -hmm. tapi dia boleh uji pada peringkat yang lebih tinggi aras kesukaran dia tinggi. Jadi ini jatuh kepada aras kesukaran yang tinggi. Okey. Jadi struktur kawalan ulangan ni, ini kawalan ulangan jenis apa? Ha, cikgu suka tanya tajuk atas tajuk. Okey. Haikal. Haikal. Ni kawalan ulangan jenis apa? Hmm. Ini 4. 4? Yang awak dah belajar. 4 for wildlife. Oh, uh, for y dengan y. Okey, apa beza? Oh, sebelum tu apa beza for dan do y? Apa beza for dengan y? Bila masa uh, kita nak guna for, bila masa kita nak guna y? Ada yang declare statement dulu, ada yang pembilang dulu, ada yang syarat dulu. Okey bagus. Jawapan tu boleh diterima. Tapi uh, ini uh, ini salah uh, satu tips eh, untuk nak tahu bila masa kita nak guna for, bila masa kita nak guna why. Sebenarnya dua-dua adalah benda yang sama, perkara yang sama. Kita boleh guna kita boleh gunakan for atau why pada struktur kawalan ulangan. Tapi jika kita nak gunakan for secantiknya, sekiranya ulangan itu kita ketahui, ada nilai. Contohnya macam ini, dia dah tetapkan nilai. Jadi cantiknya kita gunakan for. Tapi kalau bila masa kita nak guna why, so bila masa contohnya macam masukkan negatif satu jika hendak keluar ha, itu kita gunakan y ha, ini sampinganlah eh tapi ini soalan sebenar dia dia tanya nyatakan berapa kali lelaran apa pula lelaran tu hmm. okey dalam bahasa inggeris dia iteration interaction bukan interaction ne? iteration Literation. Iteration. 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 iteration iteration lelaran Okay. cikgu pun sebenarnya ini baru belajar perkataan ni sebab cikgu belajar dalam bahasa inggeris kan dia hmm. orang uh, sains komputer belajar dalam bahasa Melayu. Okay. Jadi banyaklah perkataan cikgu pun masih juga belajar. Iteration. Iteration. Okay. Lelaran. Ataupun dalam kata pasal dia, ulangan. Hmm. Ha, dia ada kata pasal dia, kata <laughs> standard dia kan. Hmm. So, ulangan. So, berapa kali lelaran ataupun ulangan berlaku dalam ha. struktur kawalan ini? Okey, Amar silakan. Uh, lima kali cikgu. Lima kali. Okey. Hmm. Macam mana awak dapat dia lima kali? Awak guna kaedah apa? um, uh, dia tulis kat situ I sama dengan kosong kan? Yes. So X sama dengan 10. So mm -hmm. bila dia masuk kat syarat tu I kurang daripada X. Yep. So uh, uh, I tu memang kurang daripada X. Lepas tu uh, dah print. Lepas tu dapat masuk I tambah 2. Tu, dia, jadi sekali. Masuk sekali. Dah, tadi dah sekali. Lepas tu jadi 2. 2 kali. Lepas tu uh, bila kurang daripada 10 juga. Tambah lagi 2. Sampai 5 kali. Okay. Itu amal terang secara ringkas lah kan. Hmm. Jadi cikgu nak terang juga secara uh, rajah. Okey. Okay. Bila kita jumpa soalan ini, kebanyakan pelajar dia boleh jawab sebab dia pakai congak. Oh, yang, uh, right. yang, yang max memang boleh jawab sebab hmm. dia logik kan. Tapi jangan cuba buat andingan apa? Andingan tidak diingini. Sebab kadang-kadang tu bila kita uh, pakai apa panggil uh, pakai target je, pakai teka je kan. Okey, okay, tembak agak tembak. Ha, tembak orang tu. So kadang-kadang mungkin tak tepat. Jadi cara yang terbaik kita buat satu table dipanggil okay. semakan meja. Jadi kita letakkan x tu ialah 10. 10. Kita dah dapatkan x 10, i ialah kosong. i kosong. dan i lebih kecil daripada x. Ini adalah syarat yang diletakkan dalam pilihan ni. Dan kemudian apa yang dicetak? So kita uji satu-satu. Mulakan dengan 10. Sebab apa? Istihar awal dia ialah 10. 10 lebih kecil daripada kosong. Uh, sorry. I lebih kecil daripada X maksudnya kosong lebih kecil daripada 10. Betul ke tidak? Betul ke tidak? Ha, kalau nak tahu, kita berhenti rehat dulu. Cik, tak ada, tak ada cikgu. Oh, pandai kan, eh, ngelak. Okey, kosong lebih kecil daripada 10. Ah, ha, jawapan dia ialah ya. Yeah. So, bila ya, yeah, sama eh, macam uh, sama macam apa. Ha. Nah, cikgu tekan je skrin tu, tekan balik. Tekan balik, eh? Okey. Ha. Okey. Ha, okay. I lebih kecil daripada uh, 10 ya jadi dia akan cetak kosong nampak eh ini yang saya terangkan apa yang apa yang uh, amar, amar terang tadi ya. okey kosong ada koma ha, koma jangan tinggal walaupun hmm. nampak simple tapi dia pada bagi arahan tu kan kerana koma pula kita hilang markah oh. so kemudian lepas dia dah cetak hmm. dia akan nampak ni i sama dengan i tambah 2 maksudnya nilai kosong tadi ditambah dengan 2 jadi nilai i sekarang ialah Dua. Jadi so dia tanya balik. Dua lebih kecil daripada sepuluh. Ya. Bila ya, dia cetak lagi sekali. Dua. Cetakkan dua. Kemudian dia teruskan. Sebab dia sentiasa looping. Eh? Dia sentiasa uh, berulang. Okay? Dua tambah dua, empat. Empat lebih kecil daripada X. Ya. Dan dia cetak empat. Dan seterusnya. Empat tambah dua, enam. Dia tanya balik. Enam lebih kecil daripada sepuluh. Ya. Dan dia cetak balik enam koma. So, seterusnya 6 tambah 2, 8. 8 lebih kecil daripada 10. Ya. Yeah. Dia cetak lagi 8. Dan dia tambah lagi 8 tambah 2 jadi 10. So, 10 lebih kecil daripada 10? Tidak. Tidak. Bila tidak, dia berhenti. Henti. So, bila dia berhenti, barulah kita tengok soalan balik. Soalan dia kata, berapa kali lelaran? So, ma macam mana kita nak tentukan lelaran? Kita kena bilanglah. Ini satu, dikira 1, 2 tiga, empat, lima. Ha, ini dikira lima kali lelaran. So, apa jawapan output terakhir? Ha, kita ambilkan. Ni. Kalau dia tanya output, jangan jawab satu-satu-satu. Ya. Satu, satu, eh. Jawab yang terakhir sahaja. Ha, jadi, kalau kita tengok, jawapan dia seperti ini. Ha, lima kali dan jawapan ni ini tadi eh, output. ingat ya ada koma ni. Kadang-kadang kan, uh, pelajar pun lupa nak buat koma kan ha manalah tahu hari tu tiba-tiba tukang marking dia zalim sikit kan jadi pergi kosong je lah. sebab satu markah jadi output dia kena tepat okay. ha output dia kena tepat so, itu satu markah kan soalan ha, satu markah saja okay. output tu panjang cari satu markah kan ha, jadi rugilah kena ikut patuh yang baik okey okey boleh saya teruskan boleh cikgu okay. silakan so uh, untuk soalan seterusnya ialah soalan ini Raja tinggal menunjukkan chartagan mm -hmm. ha Pernah buat tak catatan? Uh, saya nah, belum sampai nah. lagi tajuk tu cikgu. Cikgu saya tak ajar lagi. Tak apa. Ha. Okay, Untuk para pelajar, kalau tak ingat catatan ni, maksudnya pelajar tak siapkan projek lah. Ha, jadi semua pelajar sains komputer wajib buat catatan. Kalau tak buat tu, eh saya tak buat lah. Maksudnya tak pernah buat projek. So, Raja 3, dia kata nyatakan fasa yang terlibat. So, pada fasa mana yang anda lakukan catatan ini? Ha, Aiman, fasa mana ni Aiman? Uh, fasa pertama. Fasa pertama. Fasa pertama nama dia apa? Fasa analisis masalah. Okey, bagus. Fasa analisis masalah. Okey, kita ulang kaji sikit tentang fasa. Okey. Fasa satu, fasa analisis masalah yang anda dah buat masa tingkat tempat. Fasa analisis masalah dengan reka bentuk penyelesaian. Dalam fasa analisis masalah, selain daripada catatan, apa lagi yang anda laksanakan? Farisha, hmm. apa lagi yang awak buat masa fasa satu? on my aa uh -huh. okay mengenai pasti masalah mengenai pasti masalah lagi apa lagi awak buat ingat balik mengenai pasti masalah kita buat apa kita tentukan objektif kita tentukan skop kita tentukan juga apa nak guna mm -hmm. kita pergi interview ah ha, kita pergi temu ramah oh, orang untuk dapatkan bebo. apakah keperluan sistem itu semua berlaku dalam fasa analisis masalah. Kenapa cikgu ulang kaji perkara ni? Cikgu tunjuk contoh soalan. Jadi soalan bukannya keluar yang itu ya, mungkin keluar yang apa yang cikgu cakap. Inilah kan. Jadi okay. kita kena ulang kaji semualah. Okey. Untuk untuk fasa reka bentuk pula apa yang terlibat? Biasanya reka bentuk. Reka bentuk database, reka bentuk penormalan, reka bentuk algoritma semuanya berlaku di sini. Buat carta alih, buat pseudo semuanya berlaku di penyelesaian. Dan pada tingkatan lima, mereka dah buat fasa tiga, empat, lima. Fasa penyelesaian, masa, uh, pelaksanaan penyelesaian, gunakan coding dan uji dan nyahralat. Ini adalah dua fasa yang sentiasa uh, awak buat. Eh. Dan fasa dokumentasi. So, mungkin ramai yang tak faham fasa dokumentasi. Fasa dokumentasi itu ialah fasa yang report yang awak buat masa tingkatan uh, masa projek. Kata lima tu, itu dipanggilkan. Yang tebal tu, ah itu dipanggilkan fasa dokumentasi. Awak tulis segala report mengenai apa, awak laksanakan daripada satu sampailah empat. Okey. Sambil-sambil itu kita ulang kaji ya. Boleh. cikgu. ini okay. dikata yeah. empat kan? Dikata empat dan lima. Lima, okay. Sebab projek mereka dia carry tahu sebenarnya. Dikata empat hmm. buat separuh, dikata lima dia buat separuh. Okay. Dia habis di dikata lima. Okey. So jawapan dia tentulah fasa analisis masalah. masalah. Ini sebenarnya soalan bonus. Kenapa saya cakap bonus? Sebabnya awak dah tahu. Pelajar-pelajar ha, dah memang mengalami benda ni. Hmm. Jadi ni kira macam memang boleh jawab lah sepatutnya. Sepatutnya. Jadi kena ulang kaji balik lah. Okay. Ya? So kita terus pergi kepada pengkalan data dan la data lanjutan. So untuk pengkalan data. Okay. Soalan ni Uh, dia telah bagi jawapan eh dekat dekat atas ni jawapan tapi sekarang ni dia nak so kita letakkan ciri manakah yang sepatutnya hmm. so mencapai okay soalan dia padankan ciri-ciri data yang diberi berdasarkan kepentingan sesuatu pengkalan data mencapai kualiti yang ditetapkan so kualiti dia ada tiga kualiti data kualiti data ada tiga kelewahan integriti dan ketekalan so uh, apakah hin bagi nak jawab apa tu kelewahan, integriti dan ketekalan so kita tengok a apa hint dia uh, amar hint uh, dia apa saya juga uh, hint dia hmm. yang untuk a tu mm um, data boleh dipercayai boleh dipercayai Percayai. dan tidak so, dipersoal kan hmm. okey ini hmm. hint tu apa uh, Ini ni untuk ketekalan ketekalan sebab bila uh. ada perkataan boleh dipercayai boleh percaya tu maksudnya ketekalan, ketekalan. data. Ketekalan. Ha. Okey. So kalau B B ishat, apa kata kunci dia? Kata kunci untuk B ialah mengelakkan perubahan yang tidak sengaja okay, kepada bagus. maklumat. Perubahan tidak sengaja lagi? memastikan ralat semasa kemasukan data. Okey. Ini Hin untuk siapa? Integriti data. Integriti data. Sangat berhati-hati ya eh, cikgu eh. Ishak menjawab uh, apa, dia Isyad? dia pelajar yang uh, berfikir okay. panjang sebelum jawab. Okey. Ha. Ha, tu cikgu Memang Rashid tu saya tunggu <laughs> je. Ha. Ha Rashid pula. C. Si, apa kata kunci dia? Uh, mengelakkan pertambahan saiz pangkalan data. Ingatkan pertanyaan saya pengkalan data. Yep. Lagi yang data yang tidak konsisten. Okay, bagus, yang tidak konsisten. Ini merujuk kepada siapa? Keliwahan data. Keliwahan data. Okey, untuk soalan jenis macam ni, jangan dah dapat dua, terus je buat kesimpulan. Okey, yang ketiga ini. Oh, okey. Jangan okay. ya, jangan. Sebab soalan peringkat KSSM ini, soalan dia tidak meneka. Dia mungkin juga adalah jawapan yang sama. Sebab ciri-ciri bagi tiga-tiga ni dia ada banyak ciri-ciri kan. Hmm. So jangan ini adalah kebetulan dia ada satu, dua, tiga cantik je. Tapi kemungkinan soalan tu merujuk kepada perkara lain. Jadi kena baca sampai habis untuk dapatkan clue dia. Jadi apa langkah seterusnya? Hmm. Kena bacalah sikit nota. Ha, uh, uh, Sebelum kita baca ha. nota tu cikgu kan? Yeah. Apa kata kita minum air dulu cikgu? Ha, uh. nampak cikgu pun macam dahaga sikit? Yeah. <laughs> right, dah sikit. Alright, kita nak berjaya lihat dalam okay. sepanjang ke mana. Selepas ini dalam road to success SPM 2020. Hanya 10% sahaja mata wang di dunia ini wujud secara fizikal. Ini bermakna 90% lagi hanya wujud di dalam komputer seperti transaksi dalam talian, perbankan dalam talian serta penggunaan kad debit dan kredit. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya dan juga Cikgu Farida dalam subjek Sains. Komputer. komputer. Apa? Baru tengok? Ya Allah, cikgu mau baru bangun ni cikgu. Tak apa, tak apa. Tak apa. Kita ada ni last segment cikgu ni kan untuk bagi subjek sains komputer ini. Cikgu, jom kita sambung balik kita punya sesi pembelajaran kita. Okey, tadi kita dah baca nota kan? Uh -huh. so, kita terus pergi soalan lah. Okey, okay. saya nak tulis cikgu. Okay, soalan seterusnya ialah data, ini masih lagi melibatkan tajuk dat, pangkalan pengkala, data. Hmm. Iaitu data yang baik diperlukan untuk menghasilkan maklumat yang tepat dan yep. bermakna ciri-ciri data yang disimpan dalam pangkalan data mesti memenuhi kualiti yang telah ditetapkan. Mm. So bahan-bahan apa ni ayat dalam soalan mesti dibaca ya, jangan pula sibuk saja nak tengok rajah. Ha, baca betul-betul. Dan berikut adalah rekod nombor pendaftaran. So baru kita tengok rajah. Yep. So, Okey, bila lepas kita dah tengok rajah, agak-agak apa benda ni tak nampak lagi rajah tu nak tanya apa? Baca mm -hmm. soalan. Ah ha, baca soalan nyatakan kesilapan kualiti data yang berlaku di dalam jadual atas dan berdasarkan jawapan satu berikan justifikasi. Okey ini bentuk soalan yang biasa dia tanya. Yang biasa dia tanya iaitu selepas anda tentukan apa dia kualiti data dia dia nak minta anda pula berikan justifikasi. Ha, itu Ooh. memang itu adalah level-level KSSM lah. Soalan Aa. yang sentiasa dia kena tahu sebab apa? Ha, dia kena ada sebab apa. Mhm. So, uh, kita nak tanya siapa ya Akmal? Kalau uh, mungkin a Amar Ashraf dah dia dah angkat tangan dah. Cikgu, saya cikgu. Silakan Amar Ashraf. Kenapa suara saya bercantu cikgu? <laughs> uh, Jangan kite kartun. Okey. Uh, yang untuk uh, bila kita tengok dalam jadual tu a uh -huh. uh, nombor pendaftaran dia ada yang sama tapi nama pelajar dia berlainan. Okey, yang mana satu ya Amar? Um yang dia skrin ini tak jelas. Ha. Saya sebab saya boleh tolong Amar kat sini kalau saya dapat lihat hmm. yang atas sekali tu cikgu. Ya, yang atas sekali ha. dengan dengan yang 1 2 3. Ha ah. Ha. Ha. Ada ha. ha. yang, ha. yang, yang kedua dia ni dia kan? Dia. Sama kan? Ha. Emilia. Ha. Nombor pendaftaran sama, nama pelajar berbeza. Ya. Ha. Ini kualiti data yang tidak baiklah. Kalau kualiti data hmm. yang baik, nombor pendaftaran dia mesti boleh membezakan bagi setiap pelajar. So bila nombor pendaftaran sama, so bila kita tekan nanti kan, bila kita cari buat carian tiba-tiba error lah. Dia tak dapat detect. Nak keluar yang mana ya? Nak keluar Azin ke Amelia? So ini kualiti data merujuk kepada kualiti data jenis apa? Uh, integrity integriti data cikgu. Ya, yeah, bagus. Integriti data. Kenapa? Hmm. Uh, sebab uh, Integrity integriti data sebab uh, data dia tak tepat. Tak. Uh. Data tak tepat. Uh, jangan hmm. jawab lagu tu lah. Jawab dalam ayat yang panjang dan biasakan jawab biar merujuk kepada bahan rangsangan. So okay. kepada rajah. Eh jangan jawab. So, jangan mm. jawab terlalu umum. So, eh. okay. so, so maksudnya saya ulang baliklah nombor okay, pendaftaran boleh? yang sama tapi nama pelajar yang berbeza. Ah bagus. Jadi maksudnya awak dah gunakan balik kepada rajah, semerujuk rajah. Bila kita jawab justifikasi, pastikan jangan cuba jawab orang kata uh, ikut uh, teori. Hmm. Dia kena cuba ulas berdasarkan rajah, rajah yang diberi. tersebut. Ah, rajah yang diberi. So bila kita ini contoh jawapan iaitu integriti data, nombor pendaftaran yang sama mempunyai nama pelajar yang berbeza. Beza. tapi kalau katalah integriti data, lepas tu bagi masuk integriti data, memang tak hilanglah dua markah. Sebab kita justifikasi mestilah berdasarkan rajah ataupun bahan rangsangan yang diberi. okay? Boleh ya? Eh? So seterusnya, uh, ERD rajah 4 menunjukkan gambar rajah perhubungan entiti, ERD entity relationship diagram so tengok rajah dulu tengok rajah dulu so soalan dia mudah saja tapi sebelum nak jawab soalan tu cikgu nak review balik mengenai ERD lima perkara wajib ada dalam ERD ha, dia bukan lima rukun kan lima perkara wajib yang perlu ada pada ERD so farisha apa lima perkara wajib yang perlu ada pada ERD Alamak, cikgu tanya saya pula. Hmm. Parisha, <laughs> on mic boleh? Okey. Perkara wajib kena ready. Attribute. Attribute. Entity. Entity. Dia punya hubungan. Hubungan. Uh -huh. Lagi dua. Ke Kekadinalan. Lagi okay, satu. lagi satu. Ini kita panggil apa? Ah lagi satu ialah kunci Carat. primer. A primer. Ha, ah, lima perkara. Ya. Entity, primer. attribute, set hubungan, <laughs> yeah. Kardinaliti. cardinality, dan juga kunci primer. Farisha macam saya, oh primer. Oh, primer. <laughs> Mek ni kadang-kadang dia macam apa orang kata, tahu tapi ha. terlupa nama. Okey. Ah, okay. Jadi soalan dia itu kita review ERD kan. Mm -hmm. Jadi tapi soalan dia senang je, namakan entiti-entiti yang terlibat. Terlibat. So mana satu entiti ni? Rashid, hmm. mana satu entiti dalam hmm. rajah ni? Macam Rashid, ha, agak terkejut di situ ya. <laughs> belajar hmm. dengan buku belajar dengan buku okey macam mana kita nak kenal entiti yang bersegi empat eh segi empat ni adalah entiti so ini kita panggil ini kita panggil apa akmal panggil lah seorang panggil seorang ha fuad ha, sini oh oh yang sini oh saya ingat yang kat depan oh, okey okey sorry sorry okay. sorry ha okay. kita tanya dirilah a uh, irsyad hmm irsyad ha. ini kita panggil apa irsyad Isyad, on mic Isyad. Irshad, boleh onkan mai? Attribute juga. Attribute bagus. Uh -huh. So, mana satu kekadinalan? Ada tak kekadinalan dalam rajah ini? Tak ada. Tak ada. Dia tak tulis tapi kita tahu eh apa kekadinalan dia. Uh -huh. Okey, untuk soalan seterusnya, soalan yang sama lagi tapi kali ini dia tanya kenal pasti kekadinalan yang wujud. wujud. Ha. Hmm. Haikal, apa kekadinalan yang wujud? Ya. Yeah many to many go many to many okey boleh jawab eh kan? dalam bahasa inggeris ataupun bahasa melayu tak ada masalah tapi kalau jawab dalam bahasa inggeris pastikan ejaan tu betul dan hmm. tak lari jangan jawab man to many pula kan jawab many to many many to many okay. so many to many ialah ataupun dalam bahasa melayu dia ialah banyak ke banyak so hmm. macam mana kita nak cam banyak ke banyak macam mana nak cam sebab tu Aiman ha dia dah tak sabar dah tu hmm. Aiman ya Aiman Mustaqim ha cikgu dia sedih, cikgu kenapa cikgu tak panggil dia <laughs> Sebab tu aku makin tolong saya. Uh, kalau je. nak tahu. <laughs> kalau the many to many dekat yang tengah tu, okey. Dia ada kotak dia jadi kotak. Dia ada kotak? Uh -huh. Itu ha. je. Lepas tu ada attribute yang ha. Ha? Okey, baguslah. Ada Bolehlah Boleh diterima Kita duduk Kalau bila kita tengok ni, kita kena ingat balik ya, uh, kekadinan yang ada ialah one to one, one to many hmm. dengan many to many. Uh, banyak ke banyak. So macam mana nak cam ada kotak dan ada atribut bagi kotak ini. Ada atribut bagi kotak ini. Jadi hubungan dia ialah many to many, many. Eh, ataupun banyak ke banyak. Ditakdirkan tak ada kotak. Ni tak ada kotak. Tinggal ini je. Tapi ada atribut. Juga masih dalam kategori many to many. Okey. Okay. okay. Dapat cikgu. Ha, cikgu bukan nak kata apa lah kan. Kalau saya nampak kan, ha, mungkin cikgu kalau nak memberi rumusan mengenai subjek ini atau mungkin cikgu ada lagi? Uh, ada satu soalan lagi sebenarnya. Ah, boleh cikgu. Uh, okay. Uh -huh. Ini ialah mengenai ciri-ciri normal form. Okay. Uh, ini soalan yang agak agak family yang keluar eh keluar hmm. biasanya. Jadi ciri-ciri ni kena ingat baliklah fakta-fakta tentang normal form. So kita ada satu first normal form, second normal form and third normal form. Yeah. So ciri-ciri dia yang ini mempunyai kebergantungan fungsi sepenuh, mempunyai kebergantungan fungsi transitif dan tiada kebergantungan fungsi separa. So ciri-ciri ini merujuk kepada kebergantungan uh, terdapat dalam penamalan mana? Ah, mana Danish? Hmm. 2NF 2NF. Kenapa 2NF Danish? sebab masih ada fungsi transitif. Ya, bagus. Masih ada fungsi transitif. Hmm. Ha. So kepada pelajar yang rasa macam tengok soalan ni macam dah apa ni dah nak tercirit kan. Hmm. Sebabnya ya Allah aku tak study lagi. So jangan lupa baca nota balik tentang 1NF, 2NF dan 3NF. Okey. Ha. Boleh saya Baik. terus lagi? Uh, ah yeah. boleh cikgu. Boleh. Ha, kita ada lagi sedikit masa lagi. Okay. Silakan cikgu. So ha -ha kita pergi kepada soalan ini eh soalan mm -hmm. iaitu menyatakan fungsi agregat dalam SQL okey so fungsi agregat dalam SQL dia bagikan uh, ada jawapan pilihan jawapan dan dia dibagikan soalan so uh, kat mana kita nak letak so boleh tak tolong saya jawab ha boleh sesiapa bantu cikgu okey Amar, silakan ah uh, okey so yang uh, mengembalikan jumlah nilai medan tu uh, sum sum ah yang mengira bilangan rekod tu Uh, count dan nilai tertinggi tu adalah max. Okey, apakah uh, apa ni kata kunci yang awak gunakan untuk uh, untuk mengecam itu adalah sum, itu adalah count dan itu adalah uh, apa max. Ah uh, okey, kalau macam sum tu dia jumlah jumlah um, nilai. nilai medan. Ya, jumlah nilai medan. Tertentu. Uh. Okey. Sebab pelajar banyak confuse eh antara sum dengan count. Dia kata count pun boleh juga kan so mm. sum, so eh? macam mm. kalau mm. kalau count tu count? maksudnya macam kita kira count tu kan dalam bahasa Melayu kira so yeah. dia mengira bilangan rekod ya yeah, bagus mengira bilangan rekod Okay. dan max apakah dan kata maksudnya max tu uh, nilai tertinggi sebab dia maksimum ya yeah, nilai huh? maksimum bila maximum. nilai tertinggi dia nilai maksimum so yang dua lagi ni apa avg dengan min rashid a uh, maaf uh. ya kita kita pergi kat rashid aa uh. uh. Rashid, apa tu AVG dengan min? AVG mean tu, tu apa? Kira... Min tu untuk kira minimum. Minimum. Okey, AVG? Ha. AVG untuk quality. Ha? Purata, purata. Nilai. Purata eh. Dia punya kata kunci dia purata AVG ni dan min ialah nilai yang terendah ataupun minima. So boleh lagi saya teruskan ya? cikgu saya minta ya. maaf sangat cikgu. <laughs> ah, tapi mungkin cikgu boleh uh, rumuskan apa yang kita belajar hari ini dan mm. juga harapan cikgu mm. sendiri mengenai subjek ini uh, kepada calon-calon SPM yang mengambil subjek Science komputer ini. Secara ringkas cikgu. Secara ringkas, ya. Ah, ah, silakan. Uh, apa ni? Cikgu nak ucapkan terima kasihlah sebab TV Didik jemput cikgu. Alright. Uh, dalam masa yang sama uh, kita nak okay, pelajar-pelajar eh, cikgu nak ingatkan balik uh, Tengok balik buku teks, tengok balik buku teks, apakah terma-terma yang ada dalam buku teks? Okey. Sebab kadang-kadang pelajar ni dia banyak rujuk tapi dia tak baca buku teks. Jadi tolong baca buku teks, tolong baca buku teks dan tengok balik terma-terma hmm. untuk bagi setiap bidang tersebut dan tengok balik semua rajah-rajah yang ada dalam buku teks. Hmm. Ha, dalam buku teks tu rajah tu sangat penting. Kadang-kadang soalan adalah berkita kepada rajah yang ada dalam buku teks. Mereka tak ubah banyak sangat. Okay? Dan ingat kembali langkah kerja yang dilakukan dalam projek. So walaupun projek itu dah lepas, dah habis dah, tapi kena ingat balik apakah langkah-langkah yang pernah dilaksanakan sepanjang projek tersebut. Mm -hmm. Dan jangan panik. So bila tengok soalan tu rasa-rasa macam, "Ya, aku tak pernah tengok." So jangan panik, tarik nafas, cuba jawab sebaik mungkin. Pilih jawapan yang paling sesuai. Jangan tinggal kosong. Pilih jawapan yang paling sesuai dan rancanglah masa dengan baik. Baik. Alright. Terima kasih cikgu. Dan saya mewakili tim uh, produksi Didik TV mengucapkan selamat maju jaya kepada kawan-kawan kita daripada SMK Terolak Selatan dan juga Maktab Tentera Diraja. Yeah. All the best insya-Allah anda semua akan mendapat keputusan yang cemerlang dan yang sedang menyaksikan kami di Didik TV. Sekali lagi cikgu, terima kasih. Alright kepada anda semua insya-Allah uh, kita akan berjumpa lagi dalam Road to Success SPM 2020. Saya Akmal Nazri. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum saya Syafiqah Zita binti Osman Ibu kepada Aina Izati Husna Berharap calon SPM Tahun ini termasuk anak saya Dapat menjawab soalan-soalan SPM Dengan baik dan mencapai Keputusan yang cemerlang. Assalamualaikum Saya Suzana binti Jamil Ibu kepada Nur Amira Natasha Yang menduduki SPM Tahun 2020 Mengucapkan dan berharap anak saya serta calon-calon SPM dapat menjawab soalan SPM dengan baik. Saya yakin mereka semua akan mencapai kejayaan dengan cermelang. Didik TV KPM